Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan bahawa terdapat 3 kluster baru yang telah dikenalpasti pada hari ini, iaitu 2 di Kedah dan 1 di Selangor. Kluster Bah Lunas Kedah ialah kluster baru yang dikenalpasti di Kulim Kedah. Case index kluster ini ialah kes ke 11,471, adalah seorang lelaki warga negara Malaysia berumur 35 tahun yang pulang dari kawasan berisiko negeri Sabah. Beliau dikesan positif pada 30 September 2020 dan dimasukkan ke Hospital Sultanah Bahiyah Kedah. Susulan itu, saringan kontak rapat telah dijalankan dan 3 kes lagi dikesan bagi kluster Bah Lunas. Semua kes positif ini melibatkan warga negara Malaysia. Mereka telah dimasukkan ke Hospital Sultanah Bahiyah Alustah Kedah. Sehingga 3 Oktober 2020 jam 12:30 hari, sejumlah 112 individu telah disaring. Keputusan saringan adalah seperti berikut. 4 kes dikesan positif COVID-19, 21 individu dikesan negatif dan 87 individu masih menunggu keputusan. Punca jangkitan masih dalam siasatan. Kluster baru yang kedua ialah kluster Bahros Kedah. Kluster baru ini telah dikenalpasti di Kuala Muda Kedah. Case index kluster ini iaitu case ke 11,212, adalah seorang lelaki warga negara Malaysia berumur 48 tahun yang mempunyai sejarah perjalanan ke negeri Sabah. Kes dikesan positif COVID-19 pada 29 September 2020 dan telah dimasukkan ke Hospital Sultanah Bahiyah Kedah. Susulan itu, saringan kontak rapat telah dijalankan dan 7 lagi kes positif COVID-19 telah dikesan. Kluster Bahros ini melibatkan warga negara, kesemua kes positif Bahros ini melibatkan warga negara Malaysia. Mereka juga telah dimasukkan ke Hospital Sultanah Bahiyah Kedah untuk rawatan. Sehingga 3 Oktober 2020 jam 12:30 hari, sejumlah 477 individu telah disaring. Keputusan saringan adalah seperti berikut. Di negeri Kedah, 81 telah pun disaring. 7 kes dikesan positif COVID-19, 69 individu dikesan negatif dan 5 individu masih menunggu keputusan. Di negeri Pulau Pinang, 396 telah pun disaring. 1 kes dikesan positif COVID-19, 71 individu dikesan negatif dan 324 individu masih menunggu keputusan. Punca jangkitan masih dalam siasatan. Kluster yang ketiga ialah kluster Jeluk Selangor. Kluster baru ini telah dikenal pasti di Selangor dan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kes indeks kluster ini, iaitu kes ke 11,788, adalah seorang lelaki warga negara Malaysia berumur 27 tahun. Kes dikesan COVID-19 melalui saringan individu bergejala pada 1 Oktober 2020 dan telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Susulan itu, saringan kontak rapat telah dijalankan dan 3 lagi kes positif COVID-19 bagi kluster Jeluk dikenal pasti. Semua kes positif ini melibatkan warga negara Malaysia. Mereka juga telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh untuk rawatan dan pengasingan. Sehingga 3 Oktober 2020 jam 12:30 hari, sejumlah 8 individu telah disaring. Keputusan saringan adalah seperti berikut. 4 dikesan positif COVID-19 dan 4 individu dikesan negatif. Punca kes masih dalam siasatan.